Assalamualaikum dan selamat pagi. Bertemu lagi dalam Hai Selangor bersama kami, saya Syazafika Ibrahim. Dan saya Dewi Abdul Rahman. Dan macam tadi kita cakap, betul ke cara topik kita hari ini menarik sebenarnya, Syazah. pasal kereta. Tapi sebenarnya kalau kita tahu sepanjang macam kalau lelaki kebiasaannya menjaga kereta dengan betul. Kalau perempuan ni dia sekadar tahu bawa ambil je. tahu saja. Dan dia pergi servis je tahu tiap bulan kan, tiap kali perlu servis. Tapi tahu tak macam mana cara penjagaan yang betul untuk kereta ni. Soalan pertama, Sifu David, kalau nak tahu pasal kereta ni, apa yang kita perlu kenal kereta kita ni sebenarnya? Mungkin kalau dah kereta tu dah lama, orang kata kereta kalau kena pakai 4 tahun je, Sifu. Betul ke? Taklah. Kalau 4 tahun kereta saja belum habis sudah mau buang Yang elok lah, maksudnya lepas 4 tahun tu mungkin kena tukar dah macam tu. Kalau ikut betul 5 tahun ke 8 tahun. 5 ke 8 tahun. Sebab kalau jenis kereta Jepun, dia punya lifespan dia punya coverage tukar model 4 tahun sekali. Kalau Conti 8 tahun sekali. So dia punya range dalam 10 tahun. Sebab luar negara pun dalam 10 tahun kena scrap. Cuma itu kereta Jepun. Macam mana pula kereta Malaysia? Saya pakai kereta Malaysia ni. Kereta Malaysia tu 8 tahun. 8 tahun cukup lah. Lepas tu 8 tahun kena beli lain lah. Loan habis, beli lain. Starting kena pergi. Bukan tukar kereta. Bukan tukar baiki kereta, maintenance balik. Macam tu lah. Kalau kereta ada cukup punya maintenance, 10 tahun, 20 tahun, it's okay. Tapi tak kira lah macam mana pun kereta tu, berapa tahun dah kita pakai. Yang penting sebenarnya kita kena pastikan servis tu kena sentiasa menepati masa dia kan. Betul tak Sifu David? Okey, kita nak tahu juga. Sebelum jalan jauh, part mana yang paling wajib kita periksa ni, Sifu David? Kalau untuk saya, yang untuk selamatan, memang tiga benda lah. Satu tayar, satu brake, satu suspension. Sebab ini 3 benda, ini 3 parts. Kalau ada apa-apa, dia akan efek dengan you punya life. Kalau terbalik, gearbox, engine, or aircon system, itu kalau dia tak function, you berhenti tepi jalan, tunggu towing, tak ada bahaya. Kalau brake tak ada, suspension terjabut, tayar pecah, itu memang bahaya. Membahayakan kan. Bukan di sendiri je, mungkin kalau orang yang dalam kereta tu sekali. Ya, betul. Jadi kita nak tanya juga berapa kerap sebenarnya kita perlu servis kereta dan macam mana kita nak tahu kita dah time dah ni nak kena servis kereta, macam mana kita nak tahu? Okey, kalau kereta baru ikut balik service center punya suggestions. Kalau kereta dah habis warranty, kita ikut pada minyak engine punya grade. Contoh you pakai semi synthetic, kita pakai 5000 km. Okey. Kalau yang brand OK Skip punya semi synthetic pakai 7000 km. Kalau fully synthetic 10,000 ke 12,000 km. Okey, Sifu David, mileage ni kita kena nak servis tu kita kena ikut mileage kan. Tapi contohlah kalau kita macam dah sampai mileage ni tapi kita tak servis lagi, dalam berapa ribu lagi dia selamat untuk digunakan lagi? 2,000 lagi. 2,000 lagi. Kalau lepas tu mungkin lebih banyak, mungkin ada masalah dia. Orang kata kereta tak sihat nanti. Tak sihat dia akan, kalau kita selalu over mileage baru kita servis maintenance kereta, dia akan terjadi dalam engine ada carbon. So carbon tu bukan sehari. Kalau you long term 5 tahun kumpul banyaklah. Sikit-sikit jadi bukit lah. So kita kalau servis macam kita guna satu engine flushing. Kalau over mileage flush dulu baru lepas. Ilmu ni mesti Syazah tak tahu. Kita tak tahu. Kita tahu bawa kereta je. Jadi bila servis tu, Sifu David, minyak hitam paling okey apa? Macam mana dia punya ni nak tukar tu? Minyak hitam ikut budget owner lah. Kalau nak cakap minyak hitam yang tengam kereta sekali memang kena mahal lah kan, Sifu David kan? Tapi kalau ikut budget owner tu paling selamat. Okey. Kan? Kalau saya sendiri ada punya Petronas, Liquid Moly, Petron. Okey, Sifu David, dia ada servis biasa dan servis major, kan? Okey, bila servis biasa ni, apa benda paling wajib kena servis? Servis biasa just check satu kereta, contoh brake, tire pressure, lampu, wiper, and minyak hitam, oil filter.
Air filter tengoklah sekarang punya ekosistem dia ada cabinet filter. Itu kena cabut keluar, tengok. Macam kita punya rumah punya aircon ada satu net kan, cover filter dia lah. Tapi kita nak tahu juga macam kadang-kadang kalau kita pergi pusat servis, dia kadang-kadang offer kita barang OEM dan ada juga yang offer kita barang original. Tapi macam sejauh mana, maksudnya barang OEM ni dengan barang original jauh beza ke dia punya kualiti? Jauh juga. Jauh sangat. Jauh juga. Bukanlah. Kalau contohnya macam original part, harga dia tinggi kan. Kalau OEM part, harga murah tapi you kena tengok ikut brand juga. Tapi macam mana kita nak, maksudnya macam mana kita nak tahu yang OEM tu macam kita pakai ni boleh tahan lama ni? Okey. Banyak senang saja. Cari yang ada blend. Macam mana pula dengan minyak gearbox, Sifu David? Kalau to me, minyak gearbox paling bagus ikut original. Jadi berapa kerap kena tukar minyak gearbox ni? Berapa tahun sekali? Apa semua macam mana tu? Contoh 20,000 km ke 40,000 km. Penting tu sebab untuk penjagaan gearbox, betul tak Sifu David? So, satu kali servis gearbox biasa, pertama kali kalau kita first 40,000 km, second 80,000 km macam tak ada filter tukar satu kali. Sifu David, macam tahun 2020 kita banjir besar kan, mengalami banjir besar tu. So banyaklah kereta banjir semua kan. Jadi macam mana kerosakan dia tu, kalau kereta banjir ni boleh diperbaiki lagi ke? Boleh. Oh, jadi dia tak perlu tukar semua dekat spare part kat dalam tu ke? Kalau kereta sudah betul-betul kena banjir, kalau kita tengok dia punya rosak sampai mana lah. Sebab kadang kalau kereta itu market price 50 km, 50,000. So kalau nanti kita kena banjir, so nak paiki kena 30,000. Itu paiki punya pilihan, you pilih lah. Ataupun you ada beli insurans nak total loss. Itu berkaitan banjir. Tapi macam mana pula kalau macam ada banjir kilat ke, banjir-banjir yang agak Biasa. rendah, macam kita bawa Cuci kereta saja. kita langgar je. Maksudnya ada efek tak terhadap enjin ke? Hari ni bagi tips. Salin. Ini yang saya nak dengar ni. Anggaran kalau kita tahu 4 inci 4 inci. punya air, memang selamat boleh lepas lah. Okey. Orang kata dia boleh masuk yang apa tu? Air filter. Yang tu kan. Dia ikut design kereta. Kalau design kereta dia punya air filter intake tepan bumper, rendah punya tempat, dia memang senang masuk air. Macam kita punya King Malaysia, Myvi. Banjir pun sebab Betul, dia King. Sebab dia punya design atas air filter. So dia nak duduk air memang susah sikit. Terbalik kalau macam Persona lama, itu senang masuk. Sebab dia punya intake punya tempat di bawah bumper. Nah itu dia kita kalau kita tengok visual sekarang ni kan, masa dulu yang masa tengah banjir teruk tu, banyaklah kereta tersadai kena banjir kan. Tetapi macam yang Sifu David katakan tadi, perundi automobil kita tidak perlu menukar semuanya kan, Sifu David kan. Jadi kalau pandai kan nak servis kereta ni, walaupun conditionnya agak teruk, tapi mesti boleh selamatkan lagi. Ya, betul. Betul, masih. Jadi sebentar tadi Sifu dah kongsikan asas penjagaan kereta secara general kan. Sekarang ni kita nak minta Sifu kongsi pula cara macam mana nak jaga kereta masa musim panas ni, Sifu. Betul. David, sebab kalau kita tahu kan ada kereta berjemur dekat luar je kan. Jadi diorang mungkin tak tahu efek kalau jangka masa panjang. So macam mana tu Sifu David? Kalau hari-hari ada dekat luar matahari kena kau, you kena coating lah. Coating. Macam kita kena taruh Sunscreen. Sunscreen. Sama punya barang lah. Kereta pun sama. Ya, kereta pun sama. Kalau pakai tinted yang protect UV tinggi sikit. So dalam dashboard dengan kerusi punya kereta boleh tahan lama sikit. Coating Tapi maksudnya kata kalau kereta tu warna hitam, efek ke? Maksudnya lagi makin panas lah dia. Yes. Itu memang logiknya.
Okey. Itu memang Macam logik. tu. Sebab tu kan lelaki ni kalau dia jaga kereta macam dia jaga bini lah. Kan. Betul-betul dia jaga. Itu saya selalu yang cakap ke fan lava, maintenance mesti tinggi. Betul tu Sifu. Macam saya nak tanya juga, macam musim panas ni kan, macam dekat kata kita berjemur pun kan, macam kita dah servis aircon dan sebagainya, dah tambah gas, tapi aircon tu tak rasa kan, maksudnya macam dia rasa angin ni, macam mana kita nak? Dia tak panas sangat lah. Dia ada rasa tapi dia tak sejuk dia tak sangat. sejuk. Macam mana? Tu ikut kereta punya design dengan dia punya sistem aircon lah. So ada kereta macam Continental. So dia orang punya tempat, dia design kereta ni, dia punya tempat sejuk lah. Tapi kadang-kadang malam dia sejuk. Siang ni dia panas. Itulah. Pasal kita punya Malaysia sini punya suhu dia kan tinggi. So jadi efek di sini lah. So kalau macam kereta King, Myvi, tu okey pula. Kan? So tak ada kacau aircon sangat. Okey. Macam Honda tak ada kacau aircon sangat. Okey, macam kita tahu pun macam sekarang tengah musim cuti sekolah. Apa yang sebenarnya kita perlu check sebelum nak pergi jalan jauh, macam nak pergi bercuti dengan family, apa yang part yang paling penting untuk kita check sebelum? Brake, macam tadi tu, brake, tayar. Basic lah. Basic macam tadi. Betul tak Sifu David? Benda yang paling penting lah. Kalau tayar tak cukup angin, bahaya. Kita dah laju, tiba-tiba dia ni kat tengah jalan. Yang tayar tak cukup angin ni pun satu juga. Mungkin ramai yang tak tahu macam mana nak macam mana. Mesti Syazah tak tahu ni. Satu saya tanya macam mana kita nak tahu yang tayar untuk kita perempuan tu cukup khususnya. angin. Ya, betul. Ini lagi satu tips. Okey, kita banyak kereta tips kalau ikut kereta punya spek jalan, kita buka pintu kiri atau kanan ataupun fuel tank cap, fuel tank isi petrol punya fuel tank, ada punya cover, buka keluar sana ada tulis tire pressure berapa. Ataupun tepi pintu. Ikut kereta punya design dia akan letak kat mana. Kalau itu stiker tak jumpa, senang saja. Semua isi pressure PSI 35. 32 ke 35. Okey. Sifu David, macam kita nak isi minyak pula kan. Ada orang cakap isi minyak yang hijau yang mahal tu super apa tu kan. Dia tak boleh campur. Kalau macam contoh hari ni kita isi hijau, esok tak boleh isi kuning. Dia kena ada tempoh dia. Betul ke? Oh tak To betul. me, ini ikut orang lah. Kalau to me, isi 97 power lebih sikit. Isi 95 power kurang. Tapi dia tak ada efek engine apa semua tu. Ada efek. Kalau isi range lagi tinggi, power lagi tinggi lah. Okey, macam kita tahu pula macam ni antara kita pun dah kesentuh masa ni mungkin kira soalan terakhir, macam mana Sifu David nak pesan kepada orang di luar sana khususnya wanita yang kurang penjagaan ataupun kurang Tahu tentang penjagaan kereta ni Sifu David. Okey, senang saja. Wanita kan? Ya. Kalau wanita ada satu special power kan. You masuk workshop, you minta sama owner workshop ataupun foreman workshop, tolong cek kereta. Begitu je senang. Lembut kan Sifu David kan. Kan terus scouting. Dan kalau dia ada minta bayar pun tak tinggi lah. Biasa kalau workshop saya ada minta tolong cek wanita, memang tak charge pun. Workshop Sifu David kat mana Sifu David? Saya kedai Setapak. Oh, ni tadi dah datang dari Setapak? Ya. Terima Itulah pasal kasih. encik. Banyak. Sebab sudi datang daripada jauh ni untuk ke sesi kita pada pagi ni. Ini saja yang dapat kita kongsikan. Jangan lupa untuk layari ke semua media platform media sosial kami di selangortv.my dan juga Facebook Media Selangor, YouTube semua adalah. Jadi untuk anda kat luar sana, jaga kereta anda dan tips hari ni sangat membantu saya kira. Betul tak Syazah? Betul. Jadi jangan lupa untuk periksa kenderaan anda dan pastikan anda mendapatkan servis kereta sebetulnya mengikut masa yang telah ditetapkan. Dengan itu kami mengundur diri dahulu bersama. Terima kasih lagi sekali lagi kepada perunding automobil iaitu Sifu David kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Dengan itu saya Dewi Rahman dan saya Syazah Tika Ibrahim. Kita jumpa lagi. Saya Sifu David, kau tip. Bye. Kau tip. Bye. Kau tip. Bye.